Tori telah London Network Daily Post. Minta perlakuan waras pi ke kubur. Pihak ke Taliban ni ke Kashmir ni India akan maaf jangka. Tong ni sengam. Kani ke lapan pendom ni ke Sarkar Modi. Pelat ke Taliban ni ke maaf jangka India apa bakalah. Unoi ketin ke Taliban Zabihullah Mujahid. Usir ke dur jangka gelup. Rengkat ke maaf India apa bakalah. Ya kani ke gelup lapuk Kabul. Kanung bak kemi jangka Afghanistan. Ke Taliban hakani ke gelup ke pihak pura ya ke Kashmir na India. Hakam maaf jangka. Ya ke ladak lapan ipura badan ha China. Katba ya ke Pakistan okupai Kashmir ha Pakistan. Wat ke maaf jangka wipat ke jela jangka India. Lapan i bakla ada ke bor sinchar Taliban. Kani ke maaf ke lapan pendam ya ke India. Kabal ai jingirap ha ke bahak kami upaj ba sya Afghanistan. Ke Taliban haduk mentah kampan dan jing syun cik India. Pad ha ke jing sya kadang kuat ya ke jing tak perlok. Ke India kadang jubabru ya ke ni. Dah ke bapak ya ke technical team haka embassy jongka haka bul. Kublis Ibuun, story telah London 2 Daily Post.